aktiviti kita hari ni. Kalau boleh aku nak cuba buat sendiri enjin bay Kenarina nak bagi cantik balik. Mana besi-besi yang karat ni aku nak buat balik, mana rasa mounting macam tak elok, apa nak buat balik. And then tengoklah kita bersihkan mana yang patut and cuba buat sendiri kat rumah. First kali yang nampak paling senang ni lah. Cabut ni and then kita bersihkan ni, spray kat bawah ni boleh cabut intercooler. Tengoklah mana yang boleh cabut. Sini je rupa dia. Jangan hilang. Kepit best ni. Ketat. Oi. Pakai tangan. Itu dia. Shoot. Effort. Skru apa tu yang jatuh? Respect lah siapa yang masukkan hose ni. Ketat gila. Melayang. Ya, akhirnya intercooler keluar. Hampir clear bahagian atas lah. So aku susun macam ni, mampus nak ingat. So apa aku buat, aku ambil handphone, lepas tu aku snap. So aku tahulah skru ni semua pergi ke mana. Dengan harapan begitulah. Ni ada lagi satu set. So aku nak pergi polish parts-parts ni. Nanti aku tunjuk pakai apa. Sebelum aku polish skru, aku nak bersihkan ni dulu. Lepas tu kita sekejap yang ni dengan yang ni. Gunakanlah NORWEX. Ini multi-purpose kain. Boleh cuci apa saja. Tambah lagi part-part skater, boleh pakai. Siapa nak, boleh beli. Aku jual NORWEX pula. Dah bersih. Okey, jom kita spray plastik primer. Pasal nak selamatkan rumput ni pasal. Lepas tu kita spray dalam ni. So aku pakai samurai punya spray ni, plastik primer. Hujan pula. Masuk dalam rumah. Wow. Jijiknya Grab aku ni. Yes, aku tak tunjuk satu benda. Aku dah spray warna putih. Hari tu dekat komen ada korang cakap macam bagi base coat putih dia akan macam lagi cun purple tu. So aku cuba. So yang ni dah spray putih. Mari kita letak base coat purple yang shiny tu pula. First layer looking good. Tadi dia nampak macam gelap sikit, tapi bila dah habis kering ni, okey, baru nampak sebenarnya undercoat ni dia macam pudar lagi lah. Dia tak habis perfect lagi. Mungkin kena tambah gelap dia sikit. Okey,
aku akan letak second layer. Let's go. Second layer done. Nampak macam cun je. Macam yang ni dah habis cun je, tapi dia hilang dia punya kilat dia tak ada. Alah, kalau aku tambah lagi satu layer aku takut jadi macam horn kenari tu. Ni dah lawa. Aku cuba nasib lah. Okey macam ni. Yang ni aku takkan letak top coat. Aku rasa colour dia light, so biar dia duduk kat dalam enjin, so dia cerah sikit lah. Yang ni aku akan cuba letak satu layer top coat. Aku takut colour dia jadi gelap balik. Yang ni kita dah selamatkan. Ataupun kita tambah lagi satu layer undercoat. Ini aku letak third layer, yang ni aku letak top coat. Nampak macam yang ni colour dia gelap sikit, and then hilang yang segala bling-bling apa semua, dust dah tak ada. Nasib baik dulu aku tak spray top coat. Aku lagi prefer yang ni. Ni cun. Yang ni tak ada, dah jadi purple gelap. So aku biar je satu layer je top coat. Inilah mesin aku nak tunjuk kat korang. Ini vibrator tumbler. Vibrator tumbler? Ini vibratory tumbler untuk polishing. Tapi aku nak cubalah buang karat dengan buang kotoran. So aku cuba beli dan cuba main-main, and last kali aku decided dengan material ni. Sebenarnya aku dah macam-macam material dah aku try. So ni antara yang aku dah cuba. Not bad lah, bersih lah. Hanya bila sampai cat macam ni dia tak boleh hilang pasal cat ni lama. Maybe kena pakai sandblasting kot. So hari ni kita akan cuba barang-barang kenari. Kita campak masuk. Sekejap. Dia tak boleh semua ni, tak muat ni. Kena buat sikit-sikit. Kena on dulu. Dia ada switch. Lepas tu tekan on. Sekejap, aku lupa nak lock. So kita on. Macam ni rupa dia. So contoh, aku ambil piece yang besar ni, tak tahulah muat ke tak. Tumbler ni kecil. Masukkan je macam tu. So dia kena sedut, lepas tu dia guling-guling. Kita ambil lagi. Muat ni. Macam muat je. Lepas tu aku pakai ni, benda ni dia punya brightener, dia macam sabun lah. Ambil sekali and letak. Last sekali kita tutup sama dia. So senyap sikit, so jiran tak marah. Bising benda ni sebenarnya. Kalau tanya aku tak sure berapa lama kena tinggalkan benda ni, tapi aku pernah try dalam 6 jam. 6 jam hasil dia macam ni lah. So kali ni kita cuba tengok. Aku tak tahu, aku tinggal maybe keluar sekejap 6 jam. Hari ni aku nak ambil barang yang missing kat dalam kenari. Kita crash Cipot tengah live. Dia tengah live. Ui, bumbung. Ni dia roller kenari sudah dapat. Thank you Adi. Cari barang mes sini lombok. Nak beli piala boleh tak? Piala tu siapa mau boleh ambil. So, handsome kacil ni. Bila aku besar nanti aku nak ada kenari macam ni. Alah, aku rasa macam menyesal sikit aku punya spoiler. Spoiler ni macam lagi cun lah. Aduh, tak apalah. Bagi idea betul lah Wadi ni. Oi, banyak lagi USIN brake pad. Kalau korang nak mencari, kita masih ada USIN brake pad kereta Pro 2 dengan kereta Proton. So korang kena tanya Izzat, kontak Izzat ni nombor dia. Okay, tanya stop. Tapi yang penting sekarang ni kita nak tahu, apa hasil? Dah lepas 7 jam. Aku rasa lebih kurang 7 jam. Tadi aku tinggal pagi, sekarang dah petang. Kita
tengok apa hasil dia. Mak ai berbuih. Aku letak lebih sabun ke apa? Ada buih. Okay, jom kita tengok hasil. Ui, bersih siut. Aku rasa aku nak tinggal lama sikit. Sikit lagi. Dia ada dekat sini still ada macam kotor-kotor. Ada lagi sikit. Part yang besar-besar sikit. Bersih siut, beza dengan tadi. Kilat gila. Mak ai kilat siut. Kalau korang boleh pegang benda ni, bersih. Tak ada calar, polish terus. Damn. Ini dah okey. Yang ni ada rough sikit kat sini. Kita belum lagi campak balik. Mana piece yang besar lagi. Wow, yang ni bersih gila. Okey, kita basuhkan sabun sekejap lagi. Basuh dengan air. Skru bersih nak mampus. Semua skru memang kilat. Ni lepas 7 jam Cun lah. Kejap aku nak tapis. Allah. Okay, aku nak tambah perisa. Yang ni pula saya kata tambah perisa. Ni piece yang besar. Dan ini korang tengok macam mana rupa dia. Allah, dah jatuh dah. Dia tak sabar nak masuk. Clamp. Resipi seterusnya, bahagian-bahagian besar. Ini semua skru yang aku rasa macam dah okey. So selepas kita dah bersihkan, kita buat apa? Kena tunggulah. Apa next? Okay, kita tunggu part sini pula. Dalam 6-7 jam malam siap lah. Ni dia hasil. Yang ni aku terlebih polish sebenarnya. Aku dah terlebih pasal aku tinggal dalam berapa hari lah. Aku rasa 2 hari ataupun sehari. Memang clean lah. Ni lagi satu yang aku letak balik. Dia clean tapi dia still ada rough surface kat sini. Aku expect macam smooth gila. And then sini ada karat. Pasal bila hari tu aku dah keluarkan, lepas tu dia ada air, aku basuh dengan air. So sekarang ni dia karat balik. Yalah, air campur angin, karat. Nampak ni? Thank you, benda ni memang jadi. Hanya itulah, aku nak kena masukkan balik pasal dia dah karat. So sebenarnya bila dah keluarkan daripada ni, and then kita kena terus lap dengan kain. So sekarang ni aku kena masukkan balik. And then kita buat lagi satu round lah. Lepas tu kita boleh buat plating. Off dulu. Ya, mari kita buka. Okay. Kali ni aku kena lap terus. Tak boleh nak tinggal macam ni. So dia tak berkarat. Mari kita kumpulkan. Siap. Okay, kita kena lap. Tada! Ni mounting yang paling tak best untuk pegang air intake. Mungkin aku nak buat lain. Ni buruk. Kilat. Okay, bila dah bersihkan besi segala tu, dia akan kotor benda ni. So, aku akan bersihkan pakai Ninja penapis. Selesai. Ada pula sesat satu. Gila. Ngalip. Nampak kotor hitam. So benda ni aku bilas je lah air bagi keluar segala hitam, dirt apa segala. Dah nampak kan beza, tadi gelap gila. Ni dah cerah sikit. So aku akan biarkan dia kering sampai next aku nak pakai. Kita review sebalik lah benda ni. So aku rasa aku dah confident sikit. Macam maybe part-part lain dalam kereta aku boleh start cabut.
Skru-skru lain tu semua aku cabut. Lepas tu aku boleh bersihkan pakai tumbler ni. Lepas tu ada lagi satu proses. Macam mana kita nak zinc plating kan dia? Aku pun tak tahu macam mana. Yang semestinya aku akan DIY buat kat rumah punya setup zinc plating.